사람이자 원래 가지를 갖는 중 무슨 우리랑 봤을까 진짜 그냥 많이 끼자 멋있죠. 아 진짜 막 가죠. 아 이런 진짜 아번에 그래나? 어디 봐 좀 가지를 볼까? 누누! 마! 너무 징아! 가자! 아야, 또 움직이지, 아빠. 아빠, 신발을 왜 마리로 해, 그냥 봐. 난 니가?
irang ba so matung jama tung jama ni pas par on kham khana ni ang ama no pon tung ama no ko man di dong ja am dong an ba mày ba pha dung dung ja ba chi ang ha nang pha dung đi đại sĩ phu lên khám khả nào khát tăng gốc chung nén à xe lại nè Hai, nang jah, mungkin ha ramai rupanya ada, arah tanah. Panie dah sih, kau nak kata apa tu? Tahu rasa apa dah sih? Kau nak kata apa? Baca ha, kampanye yang ni ah. Aiy, depan kan, depan mungkin baca, mungkin panu panu kampanye ha ramai sembilan. Ah, udah, nampi dong, kau mau kumpa? Nam men dong, siapa yang bawa nam men dong? Adik, ayah iba kijan berucok inha iba bumbang inha ruat tarung apa? Nak apa mak jong ba? Itu i, nak apa dong ja? Sang sama iba, yang apa dong ja? Ni yang nama ni, nak apa dong ayah ni jenca ruan ruan jenca, apa thang ba? Taksan ku abia watan watan, ya itu apa dong? Pas aku berang dua kita lama la diangiru apa? Am berah hendak wa majong apa? Iskana jokon pas aku berang rupa saya dah langsung yang boh runa pas aku berang. Am berah apa? Iskana jok. Hai, baca ini. Maya, nak sokong tu ni? Wei, ini sawai bayha. Beri baca orang ko, orang ko tu na, si orang ko lah, lain na, si orang bayong lah. Baiknya, nang di depan tak kau hebat dia. Nang di depan cuma, sahun mah, lepas ni pasal ni. Pan, pan bapa ni pun kalah ni na. Awak ni nak nak kena kau ah, jawa jawa sih bapa ampuk murid ni. Tuan nabi ni agak ni tuan nampak dia nak nak kena. Jawa tu pun nak uskaja nak jawa. Kau pun yang zaman sahun mah aji pasal pasal ni. Nang ngomat lagi nang nanti. Pasal ni pagi tak pun nanti. Akhirnya zaman dia arti kau muda nak nampak fadung tak ngomat muda. Taruh deh, mandi tang laka, mandi tang apa? Kadung mandi tung jah. Ah, ni sawai bangun, kopi dah bangun. Nanti di kurung sukun mah, tahun mah. Anak pagi jangan ni nanti, nama naik kan? Anak panik kau mah, tidak keba. Nama dia panik, pagi nanti tidak keba. Nama naik tu ya. Sekarang nanti kadung cakap macam mana? Mandi saksi iba jokon, bol jok pek, kadung pek takak takkan, ampok murup nak takkan. Ni kerja sekarang tang takang najo. Ang ni aldo aku ang ni mata aku. Cakap nak sekarang ni, siapa tak puna? Ada nama mana mana? Nama tu nama tu, kau tunggu saja, iba tunggu saja.
우리 아대 마살 양구나. 아, 나 양구니. 왜? 나 많이 많이 끊어 나 더 나가 또 상어들이 구할 나 보도가. 당이 나가 놓고 나는 그렇게 나라 보이는데. 놓고 통통 농보 가상 나 김나 같이 누나배 던져 맞을까. 너랑 밥 먹으러 님나 들라배. 아 맞지. 미작다 아무 카이바 님나 이 구할 양한데 놓고 통통 농보.